Alin nanti ke mana, Bi? Oke, ketemu deh. Oke, Mana? hari itu kita udah belajar pasal haiwan kan? Oke, hari ini kita nak masuk tentang kita hidup haiwan. Oke, kita tengok dekat ni. Kolom yang warna ungu ni. Buka. Oke, sebut kita. Kita hidup haiwan. Hidup haiwan. Okay, good. Okay, cuba kita baca yang kat bawah ni. Haiwan. Ustazah. Maaf, tadi terkeluar. Okay. Okay, kita baca yang kat bawah ni. Haiwan yang bertelur akan mengalami haiwan yang mengalami perubahan tumbesaran daripada peringkat telur hingga dewasa. Peningkatan perubahan ini berlaku dalam kitar hidup haiwan. Okey, maksud dia apa tadi? Gambar katak yang kecil dalam buku ada tak? Ada kata apa? Hai. Buku surat apa? Katak. Oh, buku surat apa? Buku surat 45. 45. Ya. Okey dah. Surat 45 yang ada gambar katak tu. Okey. Nampak tak? Nampak kan? Nampak. Ada gambar katak ni. Dia kata, hai, saya katak. Mari lihat perubahan tumbesaran saya. Pasal kita nak tengok cara macam mana haiwan ini membesar. Besar? Besar. Kita tengok dekat bawah ni. Macam mana haiwan membesar. Ada baru tu. Ada mula-mula kata ni dia kata dewasa. Tak gambar ni ada telur, ada yang macam bulat putih atau titik hitam tu. Perubahan. Nama dia telur. Salam. Lepas dah jadi telur, pergi jadi berbuka kepada berudu. Selalu nampak berudu kat mana? Berudu dekat sini. Air sini dalam air ni. Dalam air. Okey, selalu dekat longkang-longkang. Mesti nampak berudu. Berudu ni adalah kata. Tapi dia tak jadi kata. Dah jadi berudu, dia akan jadi kata. Tengok anak kata. Pernah nampak tak anak kata? Pernah. Okay. Lepas sehari dewasa. Akhirnya saya membesar menjadi kata dewasa. Kata dewasa ni namanya apa? Katak yang besar. Burung. Katak yang besar warna hijau. Betullah burung. Itu katak warna. Katak besar warna hijau. Katak. Rapi. Tandas. Katak kadang-kadang dia nyuruk dekat bawah buku. Itulah macam. Katak dia. Ha, dia nyuruk kat bawah. Bawah sapu. Ada. Ada. Katak duduk dalam kasut. Katak pernah duduk dalam kasut. Ustazah tahu tak masa saya nak berenang kan dia punya pintu ada ni ada katak. Ya ke? Terkejut. Nanti kena bersihkan kasut. Katak bom. Masa mama saya terkejut. Okey. Masa dia nak pergi diving. Mula-mula jadi apa? Jadi ke? Katak. Telur. Lepas dah jadi telur, jadi ke? Beru.
Berudu. Berudu. Apa jadi berudu? Jadi anak kata. Anak kata. Jadi kata. Lepas dah jadi anak kata, dia dah besar jadi kata dewasa. Dewasa. Kalau manusia. Manusia awak. Kemudian macam mana kita besar? Kita macam rumah kita. Macam mana? Kita macam rumah kita. Mana okay. Aja? Ah, siapa main conteng? Kaza conteng. Okey, kalau baby, kalau kita, kita dari perut mak kita, betul tak? Betul. Ha, lepas kita dalam perut kita buat apa? Kita belajar. Lepas dah 9 bulan kita keluar. Keluar. Ha, lepas kita keluar jadi apa? Jadi apa kita? Jadi baby. Jadi baby. Bayi. Bayi. Jadi bayi. Bayi. Lepas dah jadi bayi, kita jadi apa? Adik. Adik. Kita jadi adik. Kita pernah jadi budak kecil. Budak kecil. Jadi budak kecil. Jadi budak-budak. Ya, macam awak lah. Kenapa sekarang jadi budak-budak? Jadi macam awak lah. Lepas dah jadi budak-budak. Jadi besar lagi. Besar lagi macam awak. Jadi oleh, jadi kakak-kakak. Hah? Jadi apa? Jadi kakak. Jadi kakak. Jadi kakak. Ha, jadi kakak. Atau jadi apa lagi? Jadi? Lepas tu jadi orang dewasa. Pandai jadi orang dewasa. Lepas jadi orang dewasa, jadi tu. Siapa yang main suatu conteng? Ada balik. Eh, banyak je betul ni, tak buat. Siapa yang main ni? Bukan saya. Bukan saya. Bukan apa? Bukan saya. Bukan saya. Bukan saya. Bukan saya. Siapa yang main ni? Bukan saya. Bukan saya. Okey. Kita tengok pula macam mana jenjaran hidup yang melahirkan. Tadi bertelur. Lepas ni lahirkan. Okay, binatang yang lahirkan anak. Contoh dia apa? Binatang kerbau. Kerbau. Tengok ni gambar ni. Okay, mula-mula lahirkan anak kerbau. Okay, anak lembu. Lepas tu lembu. Jadi lembu. Apa kerbau? Sebelah, muka surat sebelah. Muka surat 46. Lembu buat dewasa. Empat. Lembu bayi. Ada gambar lembu. Anak lembu. Ha? Anak lembu. Anak lembu baru lahir. Okey, baru lahir dia jadi baby. Lembu dewasa. Lepas tu. Jadi anak lembu. Lepas dah jadi anak lembu jadi apa? Bukan dalam lembu. Lembu dewasa. Lembu dewasa. Okey, sekarang buka buku kerja. Betul. Cepat kita buka sama-sama. Okey, buku kerja. Muka surat 25. 25. Muka surat 25. Muka 25. Ha. Muka 25. Kita dah buka surat 25. Dah buka dah? Ambil pensel. Hello, itik. Itik. Jumpa sama. Telur. Okay. Buka surat. Ada anak itik. 26. 25. Ha, ni gambar ya, ni gambar anak ayam.
Perbesaran haiwan dalam kita hidup haiwan-haiwan di bawah. Okey, Ma. Yang kedua, kotak kedua kotak yang telur. Kotak yang keempat itik. Okey, kita tengok yang pertama. Ustazah, kita buat. Ni kena buat. Belum buat. Ezri dah siap kan? Jamlah.
Sehingga. Eh, awak pun bising. Takut orang. Okay, kita tengok gambar semut pula. Kamu pun sama. Awak dah siap ke Aziz? Never. Dah siap dah. Fatih tak siap. Fatih dah siap. Never. Okay, kita hidup semua. Yang pertama. Never. Dah siap, Kak Abu. Never. Yang pertama. Kita panggil Puak. Saya kata kat dia lah. Sen dia. Nombor satu apa, Bi? Dia pun tak kasi lembab. Siapa lah. Eh. Awak pun lembab. Ni. Nombor satu, Pupa. Kita panggil Pupa. Kupa. Kisah. Pertama sini. Ha, nama dia Kupa. Tino. Ini Tino. Kupa. Sini. Okey. Kupa. Tak tahu kenapa dia tulis Verli. Larva. Kupa. Lava tolihat. Lava. Levi. Lava. Apa? Kejap. Larva. Tak dapat ke? Lava kedua apa? Yang kedua? Kedua? Ha-ha. Mana ada kedua dah? Keempat. Kita buat kitaran semut. Kitaran semut. Kita semut. Semut. Sekejap. Abi. Pulang. Abi pun tak.
Nah, buku 126 sediakan gunting. Muka surat 26 ni nanti buat sama-sama dengan Kak Rumi. Tahu? Okey. Okey. Buat sama-sama dekat rumah. Faham? Dan ni kita pergi ke buku teks balik. Yang ni nanti buat lepas habis kita belajar ni. Okey. Nampak tak gambar? Anak. Nampak? Nampak. Okey, macam mana kita anak itu? Anak. Foto betul. Anak bertelur ke melahirkan? Anak. Melahirkan. Melahirkan. Mula-mula jadi apa? Anak ni jadi baby. Lepas jadi baby jadi Dewasa. Lepas tu jadi dewasa. Anak dewasa. Dewasa. Okey. Ayam pula. Jadi besar. Okey. Iya. Ni gambar apa? Ayam rainbow. Ha? Ayam rainbow. Ayam. Rainbow. Eh, kena potong. Boleh makan. Sedap. Ayam jatuh boleh makan. Okey, ayam. Sedap dimakan ayam. Beranak. Ah, sedap. Cepat, ayam bertelur ke beranak? Bertelur. Okey, mula-mula ayam bertelur. Lepas bertelur. Segar Johor. Kucing. Okey. Ayam apa? Kucing. Anuha. Ini gambar apa ni, Anuha? Kucing. Okey. Okey. Macam mana kita kucing beranak. Kucing beranak ke bertelur? Beranak. Okey, lepas kucing beranak dia jadi baby. Pandai. Lepas dia jadi baby jadi anak. Anak kucing. Anak kucing. Lepas dah jadi anak kucing jadi kucing. Anak dewasa. Okey, haiwan apa lagi nak? Tadi Fatihi. Dia tahu. Belum goreng. Ha? Kenapa kucing ada pakai mask? Okey, kita mana ada pakai mask? Kucing takut COVID-19. Ya. Anak. Okey. Apa? Tak bila lah dah nak habis. Kejap lagi, kejap ya. Okey. Tak lipat. Kejap. Lipat. Lipat. Baiklah. Kerja rumah. Buku ni. Dah siap. Buku ni. Ya. Buku ni buku surat. Dah siap. Ni. Kena gunting. Kena gunting. Oh, yang tu saya dah siap. Kena gunting. Lepas tu tampal kat sini. Boleh? Boleh. Surat 26 sahaja. Boleh ke tak boleh?
Boleh. Okey, sampai sini je dulu. Kita jumpa nanti minggu depan. Boleh? Boleh. Okey, Ustazah nak awak sediakan untuk minggu depan, sediakan biji benih. Okey. Dengan tanah. Boleh? Biji benih. Okey. Tanah. Tanah. Kita nak tanam pokok minggu depan. Tanam pokok. Okay. Biji apa? Ustazah, biji apa? Kacang hijau. Oh, saya ada dah kacang hijau kat rumah. Okey, sediakan kacang hijau, sediakan tanah, sediakan cabai. Kita nak tanam pokok. Okey, kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Eh, buku kerja 26. Buat. Ya. 20. Tapi dah siap ke? Dah siap. Okey, dah siap. Buka dekat Google Classroom. Boleh? Boleh. Okey, bye-bye. Assalamualaikum. Selamat hari. Bye-bye. Raya. Bye-bye. Ada apa-apa lagi soalan? Online. Bye. Bye.